Okay, untuk pasal ni pemangkang dah dilaporkan dalam mesyuarat ini 2 hari lepas. They said they are confident of winning at least 7 parliament seat in Johor. They comment Dato' Sri. They can say whatever they like, but the most important thing is that the public is going to decide when the election comes. Bagi kita yang paling penting sekarang ialah orang ramai yang menentukan. Kalau sesiapa kata dia boleh meramalkan berapa kursi boleh menang, bermakna tak payahlah berkempen sangat. Jadi dalam hal macam gini, beria-ria hari-hari masa bulan puasa ni berceramah berkempen kalau dah kuat sangat di Johor ni, kenapa dia kempen kuat sangat untuk parti mereka? Jadi ini semua politik. Yang paling penting bagi kita ialah turun ke bawah, pastikan calon kita boleh diterima orang ramai, dan insyaAllah Johor ni akan kekal sebagai kubu kuat Barisan Nasional. Bagaimana pendapat Dato' Sri tindakan PAS hantar balik Salahuddin dan beberapa orang PAS pergi bertanding di Johor semua dan juga itulah, DAP pun, PKR pun nak hantar orang juga. Kadang-kadang pertimbangan mereka nak menang semata-mata nak menang. Bagi kita, yang kita bawa sekarang ialah agenda transformasi dan pembangunan negara. Kebelakang ini bila mereka melihat seolah-olah negara ini nak dekat, pelbagai isu dimainkan. Dan saya tak saya tak bimbang kalau sekiranya mereka hanya bermain politik. Tetapi bila politik itu dicampur gaulkan dengan sentimen agama dan kaum, itu menimbulkan satu keadaan di mana kita kena pantau secara dekat supaya tidak menyusahkan atau memecah belah atau menjejaskan keselamatan negara. Johor sebagai kubu kuat UMNO, adakah boleh dikatakan kawasan Johor semua 100% kawasan putih? Wallahualam. Yang paling penting ialah bagi kita, saya tengok kebelakangan ini dan selama ini, mood dan penerimaan orang ramai tak ada beza. Cuma kita jangan ambil mudah, kita pasti kena buat kerja ke bawah, dan mereka yang betul-betul nak terus menjadi wakil rakyat atau ingin dicalonkan sebagai wakil rakyat, maka mereka mesti turun daripada sekarang. Kerana yang akan menentukannya orang ramai. Ini mengenai rapid, mereka sekarang nak jadikan rapid macam mana dia boleh jadikan Linus. Dan 18 hari bulan ni mereka nak berkumpul. Itulah saya kata, ini bukan agenda pembangunan. Ianya berkisar kepada isu. Jadi kalau isu jenayah, isu rapid, isu Linus, isu bersih, itu tak boleh disandarkan sebagai agenda, sebagai alternatif kepada kerajaan. Kita yang kita ketengahkan agenda pembangunan negara. Agenda bagaimana masa depan anak bangsa kita dapat terpelihara, dan bagaimana anak-anak kita dididik seperti Datuk Sri Najib sebut tadi, dalam pendidikan. Ini sekarang ni, dan saya tengok lebih-lebih lagi bila dekat dengan pilihan raya, banyak lagi isu akan dibangkitkan. Ya? Ada soalan cepat satu. Ada soalan gosip sini Datuk Sri. Gosip? Ada gosip kata yang Datuk Sri mungkin tidak akan mempertahankan kursi Semerong dan mungkin Datuk Sri akan pergi ke Pengerang. Betul. Yang akan menentukan Perdana Menteri, tapi bagi saya kalau cakap macam itu kecil hati orang Semerong. Okey, terima kasih. Bye. Yes.